Shalom. Pada hari ini 16 Mei 2023. Pada bacaan harian Alkitab kita akan membicarakan mengenai Obed. Ayat inti kita terdapat dalam Rut 14 ayat 7. Para jiran wanita menamakan bayi itu sambil berkata, kepada Naomi seorang putra telah dilahirkan. Lalu mereka menamakan bayi itu Obed, dan Obed ialah bapa Isai, yaitu bapa Daud. Rut 14 pasal 4 ayat 17. Kelahiran seorang anak adalah detik kegembiraan bagi kebanyakan keluarga, terutamanya apabila ia adalah anak yang pertama. Obed membawa kebahagiaan kepada ramai orang. Bagi Rut, bayi itu ialah tanda penerimaan dan berkat Tuhan. Tuhan telah memberi ganjaran kepada kesetiaannya di tengah kesusahan dan kemiskinan. Tetapi mungkin yang paling diberkati ialah Naomi. Kelahiran Obed bagaikan saat bahagianya pada awal kehidupannya sebagai seorang ibu. Dia kehilangan suami dan 2 anak, tetapi kini dia mempunyai keturunan dan telah mendapat kembali kedudukannya dalam masyarakat. Bagi mereka, Obed ialah pembaharuan janji-janji Tuhan untuk hidup mereka. Selain itu, penulis memberikan sebab tambahan mengapa anak ini diberkati. Obed ialah bapa Isai, yaitu bapa Daud. Ramai pengulas Alkitab berpendapat bahwa kitab Rut ditulis sebagai pengenalan kepada Raja Besar Israel. Ia adalah penghubung antara zaman hakim-hakim kepada era kerajaan yang akan datang. Namun masih ada sebab yang lain melalui Boas dan Obed yang maha kuasa memelihara garis keturunan dari mana Mesias akan datang. Kitab itu berakhir dengan 10 nama keturunan, dengan Boas di tempat ke-7 yang terhormat dan Daud di tempat ke-10. Mereka semua adalah keturunan penting dalam kelahiran penyelamat yang dijanjikan. Rut, seorang asing, kini dihubungkan dengan benih itu melalui anaknya Obed. Dia menyertai Tamar, Rahab, Betseba, dan Maria dalam barisan nenek moyang Yesus. Kita boleh baca dalam Matius 1 ayat 1 hingga 17. Wanita sememangnya penting dalam rancangan penebusan. Selain itu, perhatikan bahwa 3 daripada mereka adalah orang asing, termasuk Betseba karena dia telah berkawin dengan Uria orang Het. Sebahagian daripada mereka terlibat dalam dosa seksual. Yang lain adalah petani sederhana seperti Rut dan Maria. Semua fakta ini menggariskan pelayanan Yesus sebagai juru selamat bagi semua orang yang berdosa dan semua bangsa. Semua orang, Yahudi dan bukan Yahudi, lelaki dan perempuan, kaya dan miskin, dijemput ke dalam kerajaan Mesias. Amin. Tuhan memberkati.